ke? Rizky, korang tag love lagi korang? Capi, airnya maki juga. Lama dah tunggu tau. Capi ni suka lambat tau. Capi lah. Kamu kuat tak? I tak pernah melahirkan budak lagi. Kalau orang yang melahirkan budak, dia punya lubang dia macam ni dah. Kalau masuk tu macam ni, macam jarum. Longgak. Okey, siap boleh menarik twist lagi kat dalam. Okey, tapi I punya macam ni. Okey, dia sempit. Dia nak masuk. Sakit lah abang. Dia macam tu. Tahu? Ketat lah. Ya Zuzu, kita pergi apa rapat. Ketat lah, dah 2 tahun. Dah 2 tahun. Tak dijenguk oleh sesiapa pun. Kita simpan for the best among the best. Okay? Kita nak simpan baik-baik. For the best among the best. Sumpah lah. Ada je G-string. I pakai lah kat dalam. Takkan nak pakai G-string anak selak. I pakai G-string. Takkan nak buat macam tu.